Hai, rumsak semua. Sekarang tikon tali video na. Dal untisa nak cuma ngah video. Sinar yang aku bisa kau nampinga. Kaisan festival hazal gini, kolgup gini. Nak cuma ngah gemuk. Sinar yang aku gemuk. Kau nak cuma gemuk tau wancing ji orang ye. Stress gemuk kau ngah dukan gemuk kau bisa kau kian. Ije orang ngah ini sekarang video apa sahaja orang ngah ni buat orang kampi kau kian. Video dal di kampi kau nuk. Ya, gemuk kau ada sih mana? Gemuk video kau, mikir mikirnya. Sepanjang yang lama kian, anjing lah video kau, jodoh yang mukai. Anjing ni mandirang, mereka nak dok ni mandirang. Acara jarang ni nunggu, jang. Acara parti sama mak. Kena sam parti bo, kena vaksin parti bo. Ane, romo dega berang, isol ni mandirang, isolo grapa ha, aru isolo biaha. Kau bi isol aci mak ni biar ni kau kena cekik. Acara ya vaksin nunggu. Oh, belum balong injok. Atung kucing ni kau deh. Tai sam mengacam di nombor, bangun bangun ni mandirang bagian. Merang ni dah. Oh, gak sudi. Ter, hai hai nak pinjam sama hai. Ter kali ni gak sudi gak sudi dalam bawa yang ni. Sure. Yeah, my money ter. Ada mana itu dah? Ada kali ngah? Siapa? Siapa mo? Ada siapa naik tu? Sudah. Kita lihat kau. Kau mana? Ibu ni rasa. Ada ya? Oh, kasih. Sekarang sih tarian ya. Mana nama ya? Mana? Si Momo. Nama? Lan tarian macam mana? Lan tarian. Oh, lan tarian. Nanti macam mana? Hai, kau ni yang mana? Ia mac macam apa? Dotrong. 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 Bukan patas sih ba. Namun kebanyakan. Oh, namun kebanyakan. Salung, kau pergi mana? Betul dah. Kita mana betul? She's talking to me. Option for no made, eh? Made as a chicken. Oh, yeah, girl. Hmm. Yeah, the Malik, the Mamal. Oh, Ian. Oh, Ian. You thought Harry got ready? Oke bang. Oh, ya nak? Saya langgan nak kode. Nama dia. Bless and remain the permanent. Narang, narang doskel, narang doskel bolu ah, narang kau lupa ini. Biar mereka baca, biar. Duit mana mai? Final sah, oh, biar mai dah. Port, port naik deh, ya port. Biar cek, datang. Biar mai, kumla baca paling ah. Kumla ni, duduk ni deh. Oh, lu suka mula, suka mua mah? Okay. Lalu dengtang macam orang kau ni yang mana? Acal kau ni deh, acal. Matu acal, kampung acal, jadi pun. Jauh orang kau ni doa acal kan? Mana? Amla acal, wine, amla wine. Oh, skor nunggu ni mana? Nunggu ni. Mana?
paling ngerti kamu. Mai wak ma mai ra ya doni ga sudi ya tu yo go kal kasima go dol dol ni go paling ade aku Terengi dong dia. Baik sabi ni abek ya. Baik tak naik ko? Cari satu orang naik ko. Black one mana? Blackberry. Blackberry. Cek ano? Mama. Oh, nama mama. Mama. Rangsa deh deh, boksi rangsa. William nakal, nakal black, putih nak kau ni nak. Ini William nakal dah, ini William nakal ni tu kan dah. Ini juga susah cemo. Kita lagi susah cemo juga. Yol 1500. Hah? Made in US 1500. 1500 na ini dam. Hmm. Aja pun. Next meet, balik pun lah. Oh, nak masih tak? Kungkun nak saya tak? Kusku tu ka? Oh. Kungkun yang ada. Malu mana gambar ni mu? Zora macam mana? Ada di sana. Ada baca nama ni apa macam ni? Gira. Oh, tu macam mana? Macam mana? Ada mana ni? Di mana sekarang ni? Kami selalu ngah sekarang berkaru untuk mana? Hai. Berapa kan harga? Jadi masih tu kan?